Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu falan tajida lahu waliya mursyida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa dhukrina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Terima kasih pada pimpinan majlis, Tuan Imam, ahli jawatan kuasa, para-para huffaz, tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertamanya kita panjatkan kesyukuran kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah rahmatnya Allah Subhanahu wa taala beri kita sama-sama peluang berada di dalam rumah Allah Subhanahu wa taala setelah kita sama-sama menunaikan fardu isyak secara berjemaah. Malam ni insya-Allah tajuk yang tersebut berkaitan dengan ma'al hijrah ni. Sebenarnya hijratul Rasul sallallahu alaihi wasallam menjadi satu agenda yang besar dalam Islam. Sebab tu Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu ketika dia mula nak buat kalender Islam, dia pernah tanya dekat sahabat-sahabat yang besar yang lain nak mula daripada mana kalender ni. Ada yang cadang dengan maulid Nabi, ada yang cadang dengan Isra dan Mi'raj, juga merupakan mukjizat yang besar Nabi. Macam-macam cadangan. Cuma cadangan yang diterima dan digunapakai sehingga hari ini adalah tarikh hijrahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab bila Nabi hijrah ni daripada zaman Makki berubah kepada zaman Madani. Ayat-ayat Quran yang sebelumnya turun zaman Makkiyah itu kebanyakan ayat yang berdasarkan dengan iman, takwa, akhirat, bab-bab keimanan, bab-bab keyakinan. Tapi bila dia mai versi Madaniyah tu, ayat-ayat yang turun di Madinah ini kebanyakannya lebih pada hukum hakam, tashri' mula diperkenalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala hampir puluhan tahun bina iman dan takwa di mana, di bumi Mekah. Dan dengan hijrahnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada versi penindasan berlaku kepada versi penyebaran Islam mula berkembang dengan pesatnya pada zaman Madinah. Dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bukanlah nabi yang pertama berhijrah. Bahkan Nabi Allah Adam AS hijrahnya daripada syurga mai ke dunia. Nabi Allah Musa AS hijrah daripada bumi Mesir ketika ditindas oleh Fir'aun dan melari ataukan berhijrah ke Palestin. Tak cukup dengan tu, Nabi Allah Lut AS, ya Allah Subhanahu Wa Taala suruh Nabi Allah Lut ni keluar daripada negara yang dia duduk tu sebab Allah Taala nak turunkan azab pada kaum dia. Apa azab yang dikenakan pada kaum dia? Malaikat bagi tahu, inna mawa'idahumus subh alaysa subhu biqarib. Wahai Lut alaihi salam, Allah janjikan pada kaum kamu ni azab waktu subuh. Dan bukankah subuh itu semakin hampir? Maksud dia Nabi Allah Lut alaihi salam dan family dia, Allah malaikat minta depa ni keluar, jangan duduk dia di kawasan satu. Jangan duduk dah di kawasan dia tu. Semua orang akan jalan. Wala yaltafit minkum ahadun illa mar'atak innaha kanat minal ghabirin. Jangan siapa pun kalih, kata Allah Subhanahu wa taala, masa hampa jalan keluar daripada bumi hampa tu, jangan siapa pun kalih tengok di belakang. Apa jadi pun jalan, buat tak tahu ya, jalan terus ya. Siapa yang kalih dan siapa yang tengok, isteri dia. Ya Allah sebut dalam surah Tahrim juzuk yang ke-28, Allah Subhanahu wa taala sebut berkaitan dengan Nabi Allah Lut alaihi salam ni ada antara isteri-isteri, kanata tahta abdaini min ibadina salihaini
فَخَانَتَهُمَا فَلَمْ يُغْنِيَ عَنْهُمَا مِنَ اللَّهِ شَيْئًا. Walaupun duduk di bawah lembayung seorang suami yang level dia Nabi, tapi dia khianat dengan amanah yang diberi oleh Allah SWT, maka dia tergolong di dalam golongan yang berdosa dan bergolong dalam golongan mereka yang tidak beriman pada Allah. Sehingga Nabi Allah Lut AS dan family dia bila keluar, dia ternampak, kata Hamka dalam tafsir dia, seolah-olah Jibril AS angkat bumi itu dan telangkupkan bumi itu ke bawah, disebabkan mereka ni mempunyai naluri songsang, laki suka kat laki, perempuan suka kat perempuan. Allah telangkup bumi itu, jatuh. Masa jatuh tu dengan suara binatangnya, dengan suara manusianya, dengan suaranya, takut suara yang sangat menggerunkan, isteri dia kalih. Bila kalih di belakang tengok azab yang sedang berlaku kepada Nabi Allah, kepada umat Nabi Allah Lut AS ni, apa yang berlaku, isteri dia terpaku dan isteri dia terkaku, duk tangtu tak bergerak. Nabi Allah Lut AS bergerak sehingga isterinya termasuk di dalam golongan-golongan mereka-mereka yang dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maksudnya hijrah bukan berlaku pada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sahaja, nabi-nabi yang lain ada juga versi atau kita katakan hijrah yang pernah mereka ini sama-sama alami dalam perintah kehidupan mereka ini oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma sebelum hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ke Madinah, Nabi hantar satu jamaah yang kecil untuk berhijrah satu tempat, nama dia Habsyah. Habsyah ini diketuai hijrah itu oleh seorang abang kepada Sayyidina Ali radhiyallahu taala anhu, itulah dia Ja'far As-Siddiq radhiyallahu taala anhu ibnu Abi Talib. Ja'far radhiyallahu anhu yang jadi ketua rombongan tu, bila dia sampai ke Habsyah, ada seorang raja yang raja tu nama dia adalah Raja Najasyi. Raja Najasyi ni adalah raja pemimpin Habsyah, yang mana jamaah Islam ni bila sampai kepada Raja Najasyi minta suaka politik atau kita katakan lindungan politik daripada Raja Najasyi, Raja Najasyi kata okey, hampa boleh duduk sini. Set-set kapiak Quraisy ni, mereka tak puas hati, mereka mai jumpa dengan Raja Najasyi, mereka bawa hadiah yang banyak, mereka kata kat Raja Najasyi, tu beberapa orang yang hang tangkap, hang letak sebagai perlindungan tu, tu bukan orang yang baik, dia adalah orang yang menimbulkan porak peranda di kampung kami. Tuhan ni apa, Nabi mereka yang nama kata Muhammad, dia hina Tuhan kami, dia pecah belah suami masuk Islam, isteri tak masuk jadi bercerai-berai, keluarga jadi porak peranda, hina Tuhan, macam-macam benda dia buat. Dan yang paling besar sekali, dia tak mengaku Isa Tuhan. Macam mana hang mengaku Isa tu sebagai Tuhan? Raja Najasyi panggil, keesokannya panggil beberapa orang, panggil jemaah daripada Mekah ni, yang diketuai oleh Ja'far radhiyallahu ta'ala anhu. Dia mula tanya kepada Ja'far, aku ada dapat berita, kata hampa ni mai daripada satu negeri, yang negeri tu ada nama orang, ada nama Muhammad, yang dia buat macam ni, macam ni, macam ni. Apa yang hampa nak jawab pada mereka ni yang duk cakap benda ni kat hampa? Ja'far radhiyallahu ta'ala anhu yang menjadi juru cakap pada jemaah tu, dia tampil ke hadapan, dia kata betul, dulu kami hidup dalam keadaan jahil, kami tak tahu apa. Setelah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai, dia bawa satu sinar pada kami, yang sinar itulah membawa kami daripada gelap kepada cahaya. Dulu kami buat zalim ke orang, buat naya ke orang, sekarang kami tahu dah peri kemanusiaan tu nama kata apa. Dulu kami minum arak, dulu kami berjudi, sekarang kami tak minum arak dah. Dulu kami makan ikut dan gitu je, makan benda kotor, makan benda tak sebelah, benda bangkai. Tapi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ajak kami supaya tidak makan melainkan halalan thayyibah, makan benda-benda yang disembelih atas nama Allah, tak makan benda-benda darah, kotor dan sebagainya, satu demi satu. Dan dulu kami amalkan kehidupan berzina, dan Islam datang pada kami, Muhammad datang pada kami, tak pernah lagi ajak kami benda-benda macam tu. Dia ajak hidup yang baik pada kami. Bila cerita satu benda, seolah-olah Raja Najasyi mula faham satu demi satu yang diceritakan oleh Ja'far. Sehingga Ja'far, Raja Najasyi kata, kalau betul lah Muhammad tu utusan Tuhan, dia mesti ada benda yang macam mana Isa turun pada dia ni Taurat,
Macam mana Musa alaihi salam diturun, Isa alaihi salam diturun Injil, Musa alaihi salam diturun Taurat, Zabur kepada Nabi Allah, Daud alaihi salam, mesti ada benda-benda tu. Ada tak benda-benda tu diberi pada kamu? Maka Ja'far radhiyallahu taala anhu kata, ada. Benda macam tu ada untuk aku. Cuba baca. Maka Ja'far radhiyallahu taala anhu mula mengalunkan awal muqaddimah daripada surah Maryam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Dzikru rahmati rabbika 'abdahu Zakariya idz nada rabbahu nida'an khafiyya. Bila dia mula baca ayat daripada surah Maryam, apa kata Najasyi, cukup berhenti di situ. Mengalir air mata Najasyi. Dia kata, ini adalah benda nur yang sama turun kepada Isa AS. Dan benda yang sama, hampa boleh duduk di sini. Hampa set-set Quraisy yang bawa hadiah, aku tak mau hadiah hampa. Hampa boleh balik. Dia halau balik puak-puak Quraisy hak kapiak yang nak apa, ambil balik orang-orang yang dapat perlindungan di Habsyah bawah Raja Najasyi. Sehingga Raja Najasyi menjadi seorang raja dan seorang manusia di dalam sejarah Islam yang Allah Subhanahu wa taala bagi tahu pada Jibril alaihi salam, bila kematian Raja Najasyi, Nabi duduk dalam masjid. Bila matinya Raja Najasyi tu, Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar pi di luar. Nabi kata, hari ini kematian seorang lelaki yang soleh. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam masuk, Nabi mula sembahyang jenazah ghaib. Itulah dia manusia yang pertama yang Nabi sallallahu alaihi wasallam solat sunat jenazah ghaib. Pada solat jenazah ghaib kepada siapa? Kepada Raja Najasyi. Muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hijrah ini bukan sahaja satu benda yang biasa. Bahkan kita nak tunjukkan betapa-betapanya orang-orang Madinah sayang pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang suka. Siapa dia wakil tunggal Nabi yang pi duduk dekat Madinah, pi cerita bab Nabi satu demi satu, siapa dia? Nama dia Mus'ab bin Umair radhiyallahu taala anhu. Dia pi di Madinah, dia cerita dekat orang-orang Madinah sampai orang Madinah jadi terpukau dan seronok dan tak sabar-sabar nak tunggu kehadiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia kata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bukan manusia yang biasa, bahkan dia luar biasa. Tuan-tuan pernah dengar kisah yang berlaku pada Jabir radhiyallahu taala anhu pada hari peperangan Hudai, pada hari Hudaibiyah. Jabir radhiyallahu taala anhu bawa satu bekas yang bekas itu ada separuh lagi ayak atau sikit sahaja ayak. Maka kata Jabir, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kami ramai, macam mana kami nak ambil ayak semayang ni? Ayak pun ada sikit, kami nak minum pun tak boleh, kami nak makan, nak ambil wuduk pun tak boleh. Macam mana ni wahai Rasulullah, tolonglah kami. Maka kata Jabir radhiyallahu taala anhu, aku lihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil tangan dia yang mulia. Nabi minta bekas pada Jabir. Nabi masukkan tangan Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam, kita katakan, bekas tadi tu. Kata Jabir, faraaitul ma'a yanba'u min baini asabi'ihi sallallahu alaihi wasallam. Aku sendiri melihat bagaimana curahan dan limpahan air yang melimpah ruah keluar daripada celah jari Nabi keluar ayak. Dan kami ketika itu duduk ada dekat, aku rasa, kata Jabir, ayak yang keluar daripada tangan Nabi tu mampu menampung kapasiti manusia walaupun 500 orang boleh tampung juga. Sebab apa? Ayak yang keluar yang banyak. Dan itifak semua ulama bagi tahu, ayak yang paling suci di dalam dunia ini, atas lagi hebat pada ayak zam-zam, ayak apa? Ayak yang keluar daripada celahan jemari baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila orang Madinah dengar benda ni, depa jadi seronok dengan Nabi sehingga depa tunggu di perbatasan Madinah tu, depa bergiliak tunggu Nabi. Sebab apa bergiliak tunggu Nabi? Sebab seronok sangat. Takut Nabi mai waktu pagi tak ada orang jaga. Takut Nabi mai waktu malam tak ada orang nak jaga Nabi waktu malam. Maka bergiliak tunggu, bergiliak tunggu, bergiliak tunggu, sehingga
datangnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ke bumi Madinah. Sebab tu muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, bumi Madinah bukanlah satu bumi yang biasa. Kata Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, pada hari nama lama Madinah ni adalah Yathrib. Yathrib ni adalah dikuasai oleh puak-puak Yahudi penuh di kota di Yahudi di Madinah ketika tu. Sebelum nama Madinah, nama Yathrib ni penuh berlambak-lambak dengan set Yahudi, jalan nama Yahudi, bangunan nama Yahudi, semua Yahudi conquer kawasan tu. Dan ketika itu Madinah adalah satu bumi yang penuh dengan pelbagai penyakit, dan udara dia sangat kotor dan sangat tak bersih, dan macam-macam lagi penyakit bertimbun-timbun di bumi Madinah. Kata Anas bin Malik radhiyallahu taala anhu, aku lihat di hari Nabi sallallahu alaihi wasallam menjejakkan kaki ke bumi Madinah, kepulan-kepulan asap hitam mula awan hitam mula meninggalkan bumi Madinah, seolah-olah apa yang berlaku adalah penyakit-penyakit benda-benda kotak tu duk keluar daripada bumi Madinah. Sebab tu tuan-tuan pi Mekah, tuan-tuan pi Madinah, tuan-tuan pi umrah, tuan-tuan pi haji di bumi Madinah, tak payahlah pakai face mask tu, buat warak tak tahuang tu tak payah pakai. Sedut bumi dan udara di bumi Madinah, sebab setiap tanah dia dan pasir dia tu kata ulama boleh jadi ubat. Tuan-tuan jatuh di bumi Madinah, ambil pasir Madinah tu, letak di tempat luka tu dan doa pada Allah, Allah akan sembuh. Sebab seluruh bumi Madinah adalah ubat. Sebab apa? Sebab adanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di bumi Madinah. Di bumi Madinah. Dan orang yang terkenal sekali sebagai penduduk Imam Darul Hijrah, siapa dia? Adalah Imam Malik bin Anas, Imam Mazhab Maliki. Imam Malik bin Anas adalah manusia yang dia punya sayang ke Nabi SAW ni sangat luar biasa. Dan Imam Malik sekalipun dia tak pernah naik sebarang kenderaan di bumi Madinah. Sama ada unta ke, sama ada kuda ke, tak pernah naik. Sebab apa? Dia kata bila aku naik di atas binatang tu, aku tak sanggup naik di atas satu binatang tunggangan yang binatang tu akan henjak-henjak bumi yang bawah tu ada kekasih aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Imam Malik tak pernah pakai kasut sebab dia rasa kasut tu pula seolah-olah dia duk pijak jasad orang yang dia sayang hak duk ada di bawah dia tu. Itulah dia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tentu-tentu adab dia dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat luar biasa. Kalau orang mai ke rumah dia, orang tanya kat dia, dia akan tanya, "Hampa mai ni nak belajar apa? Nak belajar fiqh ke? Nak tanya soalan ke? Nak belajar apa?" Maka orang tu kata, "Kami nak tanya soalan." Dia pun jawab soalan dan hantar depa balik. Tapi muslimin rahmati oleh Allah, bila ada orang mai depa kata natlubul hadis, kami mai nak belajar berkaitan dengan hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila habaq je macam tu, Imam Malik akan kata tunggu, dia akan masuk di dalam pakai satu pakaian yang khas, pakai dengan wangi-wangian, dengan mandi, dengan bersih, duduk dengan tawaduk, dia akan mula membaca satu demi satu, satu demi satu hadis dengan sangat tawaduk. Satu ketika berlaku di dalam kitab Syifa bi Ta'rif Huquqil Mustafa, Qadi Ayat Musa Al-Maliki membawa satu kisah yang sangat menarik. Ketika Imam Malik rahimahullahu taala sedang mengajar, masa dia sedang mengajar tu, apa yang berlaku? Tiba-tiba muka dia jadi lain. Anak murid dia yang berlambak-lambak duduk di bawah perasan, kata muka dia dah jadi lain dah. Tapi apa yang Imam Malik rahimahullah ta'ala buat dalam keadaan muka dia lain tu, dia sedang baca hadis, sedang baca hadis. Setelah membaca hadis yang panjang, maka anak murid dia bangun main dekat dia, dia pun kalih, rupanya kaki dia bengkak. Satu riwayat kata 16, satu riwayat kata 17 kali kena sengat dengan kala jengking skorpion hak duk ada di bawah tempat hak dia mengajar tu. Anak murid dia kata, "Wahai imam, sebab apa tak bagi tahu dekat kami? Kami boleh bunuh binatang tu sebab dia cederakan kamu, dia bisa. Sebab apa tak bagi tahu kat kami?" Apa kata Imam Malik rahimahullahu taala?
Dia kata sebenarnya bukan aku tak mau habaq kat hangpa. Sebenarnya aku sedang baca hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku tak mau selit cakap aku di celah-celah hadis yang panjang tu. Aku tak mau kata aduh ke, u ke, eh ke, apa aku tak mau kata. Sebab aku duk baca hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Begitulah hebatnya Imam Malik rahimahullah taala sehingga Allah beri pada dia satu keistimewaan. Apa dia? Dia mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam setiap hari. Dia mimpi Nabi hari-hari, dia mimpi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab apa? Sebab dia sayang sangat ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mana-mana orang yang sayang ke Nabi ni Allah akan sayang dia. Sebab tu Allah pilih jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam nak ke bumi. Jasad Allah tak pilih jasad di nak ke bumi di mana? Di bumi Mekah. Allah pilih bumi Madinah nak ke bumi jasad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Padahal tanah tumpah darahnya Nabi ni, tanah tumpahnya darah Nabi di Mekah, bukan di Madinah. Tapi Allah suka dengan perangai orang Madinah. Suka tak mana? Jiwa mereka besar. Nabi ni orang luar, bukan orang mereka. IC Nabi bukan IC Madinah, IC Mekah. Nabi IC bukan Madinah, IC Nabi IC Mekah. Tapi bila Nabi mai depa seronok. Yang kita belajar, kita dengar nasyid tala'al badru alaina min thaniyatil wada'i, telah datang pada kami apa? Seorang dai penyeru daripada lembah wadi yang kami depa seronoklah dengan Nabi mai ni. Tak cukup dengan seronok, yang peliknya orang Madinah, mai, orang luar ni, mai. Okey, hang jadi ketua kami lah, duduk di atas. Hei, orang luar jadi ketua pula. Dah lah ketua. Tak apa, hang cakap je apa kami ikut. Nabi cakap apa, dia berikut. Nabi kata pergi perang, okey pergi perang. Mati syahid, okey tak apa mati syahid. Tudia sampai macam tu dengan Nabi. Sebab tu Allah suka orang Madinah. Sebab apa? Sebab jiwa mereka sangat besar. Hari ni muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Benda tu kita nak bawa balik mai hari ni. Kita nak cerita peristiwa hijrah hari ni. Kita tak ada jiwa yang besar, kita tak ada. Macam surau kita, masjid kita dah naik taraf jadi masjid ni. Kadang-kadang ada sesetengah surau yang ada satulah Pak Long ni baru pindah mai. Asal dia daripada mana? Dia asal daripada Lakin Johor atau Stiu atau Air Keroh Melaka. Di Melaka tu dia pandai juga lah. Tahlil boleh, Yasin boleh, sujud sajadah boleh. Semua boleh-boleh ni. Oi, tengok imam tak ada, dia naik lah jadi imam. Dapat offer dia. Dia tak boleh tak jadi imam. Dia pun naik. Bila naik boleh lah baca. Oi, maih lah Tok Imam. Kata Tok Imam sini lah. Dia kata siapa yang main ni kulim ni tempat aku ni. Masjid Al-Munawarah ni tak ada siapa boleh main. Orang luar mah jangan bagi jadi imam. Awaknya hampa surah Al-Munawarah ni ada tanduk ke? Sama aja macam orang lain. Tuan-tuan jangan ingat kita aja canggih. Ataupun tuan-tuan ingat, jangan ingat saudara-saudara kita pada luar Indonesia ke Bangladesh ke apa ke. Tuan-tuan jangan ingat depa ni cak ayam. Sekali saya duduk jalan tepi KFC, dia tu duk lap cermin. Duk spray, duk lap. Duk spray, duk lap. Saya jalan kaki tepi dia. Dia duk baca Quran. Saya slowkan step dengar Quran. Quran yang dia baca tu bukan awal Al-Baqarah. Bukan. Lawa anzalna. Hak tu biasa dah Tok Imam kita duk baca. Ni jenis orang tak tahu ni. Surah Safat juzuk 23. Hak dalam-dalam tu. Hak jenis orang tak tahu ni. Saya kata, hai, yang ni orang hafal Quran je boleh ni. Orang tak hafal tak boleh buat begitu. Saya reverse 2-3 tapak, tengah dia baca. Wih, laju dia baca ni. Saya tanya dia, assalamualaikum. Dia pun waalaikumsalam, buat muka tak erti je. Dia kata, aku ustaz, dia buat bodoh begitu je. Baik, lu ada hafal ke? Dia kata, itu ada sikit-sikit lah itu. Bangladesh ada hafal, dia kata. Huh, lap cermin. KFC, 30 juzuk. Terap terus kita. Tuan-tuan, ingat semua tak tahu. Kadang-kadang Indonesia ada main ni, mereka basic pesantren lah apa, pondok macam ni. Kat surau kat rumah saya ada satu bro tu, ada tapak pembinaan kat rumah tu, mereka buat projek, mereka main lah sembahyang. Indonesia, sekali tak ada orang nak azan.
saya duk ada nak imam. Saya kata dia hamai tang ni, bapak boleh azan bapak. Dia boleh bapak, dia pun bapak, aku pun bapak. Tak tahu siapa bapak. Ngomong kepala bapak ke tak tahu lah. Dia pun kata, ya boleh bapak, bapak pun boleh azan. Bapak tak tahu tak, lama ya bapak. Tapi Masya Allah azan sebiji macam Mekah tu. Suara amin sedap. Allahu Akbar, tarik hu, meremang tu. Jatuh bulu ketiak dua. Punya hebat kita dengar dia azan tu. Subhanallah. Permata tersembunyi. Sekali lepas habis kuliah saya, saya tengok dia duduk ada. Bapak, saya bapak, kira bapak ya, aku tak tahu nama dia, aku bawa bapak ya. Bapak, boleh jadi imam? Dia kata, ni bapak ustaz ada, pak ustaz ajar jadi imam dong. Ini yang duduk dong-dong, senetron matang ni. Anak jadi imam. Kita pun naik lah. Dia naik sebiji macam sudai so imam kau. Muslimat belakang tu menangis dengan keluar ayat ingus belon mah keluar ke hidung dah. Teringat Mekah dulu lah. Kan dia pergi haji umrah waktu keluar belon top top 3-4 kali meletup di hidung tu. Menangis sebab apa? Seronok dengan tu imam tu hak baca. Tu lah kata tu. Jangan pandang rendah dengan orang. Muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala bergaduh di Pening. Bergaduh di Pening ada satu kes menantu dia orang Indonesia. Nantu dia mengaji sedap lah. Banyak kali saya pergi kuliah tempat tu, Allahu Akbar, dia punya jadi semayang tu dia boleh baca lah. Nak mengaji dia Syuraim ke, Abdul Rahman Sudais ke, nak mengaji Syekh Syatiri ke, nah, semua lah orang dia boleh buat lah. Rakaat pertama baca lain, rakaat kedua baca lain. Jadi ahli jawatan kuasa mesyuarat, mereka nak lantik dia imam kelima. Kalau satu, dua, tiga tak ada ni apa, imam pertama tak ada pergi kenuri, imam kedua tak ada kena langgar alori, imam ketiga pergi tunang ke apa ke, tak tahu apa jadi, dia ni backup vocal lah, bukan solo utama saja mereka nak bagi dia tu. Hui, tahu-tahu mesyuarat AJK malam tu terajang baling kursi, hampa panggil dia ni, aku terajang hampa tu imam pertama tu. Dia tak bagi. Ini tempat kami, kami yang jadi imam orang lain. Awak syarat jadi imam mesti warga negara Malaysia. Dah, yang pertama faqih, yang kedua qori yang boleh naik jadi imam dah. Tak ada siapa-siapa. Kita jiwa sempit, sebab tu Allah tak bagi rahmat yang banyak pada kita sebanyak mana yang Allah bagi pada orang-orang Ansar. Yang hebat depa ni, jiwa depa besar, depa welcome Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hebatnya depa ni letak Nabi sallallahu alaihi wasallam tempat yang tinggi, Allah bagi kepada mereka ni cahaya hidayah pada mereka, tukar Madinah al-Munawwarah bercahaya-cahaya dengan hidayah pada Allah Taala. Sebab tu benda lain kita nak ambil dalam peristiwa hijrah ni apa dia? Sayangnya Abu Bakar As-Siddiq sahabat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika jalan, muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ketika jalan tu apa yang berlaku adalah sampai di gua, gua Thur tu bukanlah besar mana pun, kecil je gua tu. Nak masuk dalam gua tu, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu kata apa? Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunggu sat, biar saya masuk dulu, saya clear dulu kat tempat kat dalam tu baru Nabi masuk. Maka Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala masuk bersih lebih kurang sikit sebab Nabi nak masuk dalam tu, nak rehat dalam tu. Bila masuk je dalam tu, sesuatu benda yang sangat pelik berlaku apa dia? Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur di atas paha Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu. Mekah Madinah tak sampai lagi. Ini baru perjalanan. Said Quraisy duk follow kat belakang. Dan gua tu pula bukanlah gua dalam tu mana. Gua lebih kurang satu manusia berdiri dekat lutut dia lebih kurang tu je. Maksudnya kalau Said tu tengok macam tu je boleh nampak dah kaki Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah saat yang paling gelabah lah kita kata. Saat-saat orang Pening kata saat-saat cempera. Sepatutnya takut. Tapi Nabi SAW punya hebat, Nabi boleh tidur terus. Hebat tak berhenti ya kata. Letih. Kata ulama, kalau hati kita hari ni ada Allah dalam hati kita, kita tak akan takut dan kita tak akan gentar. Sebab Nabi SAW bila Abu Bakar Siddiq kata, wahai Rasulullah, takutnya kita duduk dua orang dalam gua ni, nanti dia pun takut. Kata Nabi SAW, wahai Abu Bakar, hai ingat kita berdua ke duduk ada dalam gua ni? Bukan, Allah duduk ada sama-sama dengan kita.
pandangan Allah, perhatian Allah tu tertumpu ke arah kita. Hanya dengan takut, hanya dengan takut orang-orang kafir ni akan rosak, musnah, bunuh kita. Tapi Allah akan sentiasa jaga kita. Sebab tu hati yang tenang, kalau hari ni manusia dalam hati dia ada ketenangan, dia tak akan buat benda-benda merepek. Sebab Allah sebut dalam Quran, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidzikrillah ala bidzikrillah tatma'innul qulub. Kata Allah Subhanahu wa taala, hanya sanya dengan mengingati Allah Subhanahu wa taala itu hati akan jadi tenang. Tapi kalau hati kita hari ni tak ada besarang Allah dan Rasul dan Islam, tak ada dalam hati kita, kita akan buat, kita akan jadi gelabah. Kalau ada Allah Subhanahu wa taala, walaupun hari ni hutang banyak, walaupun ada masalah dengan anak, isteri, keluarga yang macam-macam lah, masalah dengan pejabat, tempat, taman kita duduk, masalah macam-macam, tapi Allah Subhanahu wa taala bagi ketenangan luar biasa. Tapi orang-orang yang dalam hati dia tak ada Allah Subhanahu wa taala, Islam tu tak ada dalam hati dia, muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, nak tidur payah. Malam kau boleh tidur sebab 12:30 anak perempuan dia tak balik rumah lagi. 1:30 anak lelaki dia telefon tak angkat. 2:40 isteri dia tak tahu pergi mana. Tu dia boleh tidur malam, tak boleh tidur. Itulah kita muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang yang ada Allah dalam hati dia tak akan ambil tindakan-tindakan yang kita katakan tak cerdik atau bodoh. Baru ni di Terengganu dapat video viral tu, budak perempuan tu ni bangunan. Apa tengoklah. Kan hamba tak tahu apa, hamba wiri tasbih, baca Quran, buat kepala dalam sejadah aku tu tak tahu apa. Mai aku cerita, hamba tak tahu apa kan di dunia ni. Budak perempuan tu duduk di sini, bangunan ni kan, dia duduk di sini nak jatuh. 9 pagi. Saya pun heran jugalah. Tak, kalau hang nak bunuh diri, terjun terus dah mati senang. Kan settle masalah. Dia tak mau terjun dia. Apa tu? Hang tak pening bomba. Kiri. Kanan. Habis jam. Wartawan pun duduk tunggu dengan telefon. Lengur tangan aku tak bila nak mampu hebat lorong ni. Tak mau nak mati-mati lagi. Nak pergi ambil cerita lain, accident lah apa semua. Jadi macam serabut tang tu. Nak turun ni, nak jatuh ni. Umur dalam 20-an. Awal 20-an macam tu lah. Nak bunuh. Bomba turun kat belakang ni. Main. Nak tangkap tangan dia tu, dia terjun. Terjun dia tu, bomba dan pegang tangan dia. Ni kaki dia terjuntai kat bangunan tu. Dia buat apa tu? Dia bersungguh-sungguh nak jatuh kat tu. Bomba tu terkeluar lidah kat panggil. Seorang lagi bomba main tangkap tangan dia, satu lagi tu naik di atas tu, dia duk berkeras nak jatuh juga, nak bunuh diri juga, sebab dia suruh panggil telefon boy dia tu. Balak mana tak tahulah. Dia nak panggil dia tu. Dia kata telefon laki tu, telefon dia ni lama apa tak ada khia atas tu apa ke. Telefon. Dia kata okey, kami telefon main. Dia tu pula tak mau ambil telefon. Sat, dia nak main dah. Daripada pukul 9 sampai 11:30 duk pujuk perempuan tu. Akhirnya dekat pukul 12 laki tu main. Telefon, okey saya main, dia kata. Dia punya ketegak, tak tahulah apa jadi kat dia. Dia dah rosakkan dia ni ke apa ke, tak tahulah apa yang berlaku. Laki tu Masya Allah. Tentang dia main pukul 12 tu, muka macam-macam rumah. Pasal dia ni anak bunuh diri. Ya Allah. Ni ada calak lah ni. Gigi dua tak ada ni. Macam David. Tak tahu lah jatuh motor ke apa. Mak rempit. Allah. Muka ni anak menikah lain. Sebab anak bunuh diri. Kok muka macam budak-budak tahfiz ni. Jernih macam ni. Tahan juga lah. Kalau bunuh diri. Kalau kena azab pun pada juga lah. Di dunia tu boleh seronok lah. Muka dengan calak ni. Dengan jek tau ni. Macam syerek muka. Hak tu lah berkenan. Allahu Akbar. Hal tu perangai pelik. Sebab apa? Dalam hati tak ada Allah. Bila ada lelaki saja, ada perempuan saja, markah saja, awek saja duk ada dalam markah hati dia tu, dia boleh buat tindakan macam-macam, tak apa-apa dia tiba-tiba tindakan dia tu. Minum klorok. Dah tu satu senang lah. Han tak payah buat terjun buat susah bomba tu. Han makan kedarah daya ke, han makan sabun boom ke, 8 macam-macam, han mampu tu senang. Aku sekejap main kutip, pergi lempak aku tu, tanam aku tu. Ya. Kan mudah aku tu. Dia bukan nak mampu, dia saja cari penyakit aku tu. Sebab dalam hati tak ada Allah. Nabi SAW boleh tidur di atas paha Abu Bakar Siddiq. Walaupun macam-macam masalah, Nabi boleh tidur. Allahu Akbar, hebat. Nabi tidur atas siapa? Paha Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar Siddiq siapa? Tahu Abu Bakar Siddiq siapa? Pakcik kamu, bukan? Siapa dia?
Nabi menikah dengan anak dia. Anak dia nama ha pandai. 5 bintang lah, tak boleh 5, 3 bintang yang tiang berbelagak. Bagus. Nabi menikah dengan anak dia nama Aisyah. Jadi Abu Bakar Siddiq siapa? Pak mentua dia lah. Hebat dah Nabi yang pak mentua. Boleh tidur atas paha. Boleh kita tidur atas paha pak mentua kita. Hari ni hari apa? Hari Khamis kan? Nampak Jumaat cuti esok kan? Ha, cuti esok balik kampung. Bapa dah tidur depan TV. Baju tak pakai, perut kembung. Biasa standard. Itu memang rupa pak mentua memang standard lah aku tu. Baca utusan. Biasa tak mengubah-ubah lagi. Tak tahu bila nak taubat orang tua tu. Utusan jugalah juta-juta paper macam utusan. Tak apalah. Dia tidur kan, dia baca kita balik. Assalamualaikum. Abah. Tapi tidur atas perut dia. Dia terusia je kita. Dah lah anak aku hamau. Dengan aku hamau lah. Tampak atas kepala aku tahu. Ha, tu kita lah. Nabi SAW tidur atas paha Abu Bakar Siddiq. Dan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu tak berani nak gerak Nabi. Sebab apa? Sebab tak tahu Nabi tidur ke tak. Boleh jadi Nabi tidur, boleh jadi Nabi tak tidur. Sebab Aisyah anak dia bagi tahu pada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, dia kata apa? Tahu. Tak tahu. Sebab aku minum ayak dulu. Mineral SMK Datuk On. Dekut ingat ke Milo Ice ke apa? Tapi Kuala Lumpur tak tahu dia bagi apa. Asam boy. Siap ada payung. Huh. Boleh lah. Kali buah ayak sempoi sikit. Mujur mineral ke ayak? Drinking water. Manjam lah. Okey. Abu Bakar Siddiq, siapa anak-anak dia? Aisyah lah. Aisyah dia kata ke ayah dia, Nabi SAW satu hari pernah tidur di paha dia. Nabi tidur di paha Aisyah. Aisyah kata, paha aku rasa macam nak patah. Patah. Dia buat gitu. Cakap lah gitu. Cuma berat jadi Nabi. Sebab apa? Sebab wahyu sedang turun ke Nabi ni jadi berat tu. Macam piano duduk atas paha. Berat. Aku pun tak tahu piano berat mana. Tapi berat lah agak-agak. Ataupun kata sahabat, kami sedang-sedang duduk cakap dengan Nabi. Masa tu musim sejuk. Kami duduk cakap dengan Nabi. Nabi duduk cakap dengan kami. Tiba-tiba Nabi ni berpeluh-peluh. Menitik-nitik peluh Nabi. Masa tu kami tahu musim sejuk Nabi peluh. Maksud dia sedang turun wahyu. Kadang-kadang Nabi duduk atas kenderaan, unta tu dia terduduk. Sebab apa terduduk? Bukan beratnya Quran tu atau helayan tu. Sebab tanggungjawab di sebalik wahyu tu dia berat. Sebab tu Allah sebut dalam Quran, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, inna sanulqi 'alaika qawlan thaqila. Kami akan turunkan pada kamu wahai Muhammad kalimah-kalimah yang sangat thaqil, sangat berat. Berat itulah yang tak mau dipikul oleh gunung ganang. Ya Allah sebut dalam Quran, inna aradna la amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan innahu kana zaluman jahula. Kami pernah bentang hukum tasyrik agama Islam ni kepada siapa? Kepada gunung, ganang, bukit, semua siapa pun tak mau. Fa abaina an yahmilnaha. Depa tahu berat depa tak mau. Tapi manusia sanggup ambil, tapi manusia ada dua perangai. Apa dia? Yang pertama jahil, yang kedua adalah zalim diri dia sendiri. Jadi muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu taala, sebab tahu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu tak gerak Nabi. Datuk-tuk mengaji Syama'il, Nabi kata apa? Tana mu'aini wala yanam qalbi. Hampa nampak mata aku tidur, tapi hati aku satu hari pun tak pernah tidur. Dan Syama'il juga kita mengaji apa dia? Dada Nabi SAW akan bunyi macam ceret yang sedang menggelegak bila Nabi tidur tu. Bunyi, dada tu bunyi. Bunyi apa ni? Sebenarnya Nabi tu dia bukan tidur. Dia duk fikir macam mana nak selamat umat dia daripada azab. Nak fikir macam mana nak selamat umat dia daripada
neraka Allah Ta'ala. Itulah dia kerja duk fikir macam mana nak selamatkan orang. Sebab tu Nabi tak tidur. Sebab tu Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu tak gerak baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun dalam keadaan susah macam tu, sebab tak tahu apa yang sedang berlaku ke Nabi ni, tak tahu apa dia. Mungkin wahyu sedang turun ke apa ke, tak tahu. Sebab tu saya pun tuan-tuan, tuan-tuan tidur dalam kulah, saya tak akan gerak. Sebab mungkin wahyu sedang turun tuan-tuan. Tidur, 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 ambil bantal tidur. Siapa yang gerak? Terhebat lagi kita ni. Dan walaupun disengat oleh binatang bisa. Ialah dalam lubang tu, kebetulan dalam gua tu ada satu lubang yang tak sempat nak dibersihkan oleh Abu Bakar Siddiq. Keluar mai si binatang ni lah. Kalau jengking lah, ulang ada tiga riwayat kata, kita kata binatang bisa lah. Bila nak keluar mai, Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu tahan kaki dia tu, tumit dia tu, tak mau bagi binatang tu keluar. Dan ulama bagi tahu, bukan binatang tu nak cederakan Nabi dah. Dia seronok Nabi mai tempat dia. Dia nak tengok kata Nabi tu siapa dia. Seronoknya dia kan, rahmat seluruh alam. Dia nak tengok, wih Nabi mai, jom kita tengok. Baru nak suar kepala je, Abu Bakar Siddiq cap tutup tempat dia. Dia kata, siapa pula tutup kaki aku nak tengok muka Nabi, tak boleh. Dia tu bukan nak suka, bukan nak geram ke Abu Bakar, tak. Dia nak cuma nak minta laluan nak tengok muka Nabi je. Tapi bila sakitnya tu, tertenang meja-meja. Sakan ceramah terjang meja. Sakitnya tu tak berani nak tahan. Air mata keluar tap-tap ke pipi Nabi. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam terbangun. Allahu akbar. Nak tabak kata betapa sayangnya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu taala anhu kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita nak balik mai kepada kita hari ni, muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam peristiwa hijrah ni banyak benda yang kita kena mula buat perubahan dalam diri kita. Kalau dulu muka kita bukan hak jenis lima waktu mai sembahyang jemaah di surau masjid kita ni, lepas pada ni insya-Allah kita buat program hari ni, buat program teruk-teruk ni, semua ready tak apa lah macam-macam ni, luar ada jual makanan apa semua dok ada ni, semua makan pula apa-apa nak makan malam ni, aku lapar ni. Ada tak? Makan buatlah apa semua, banyak kerja ni ni. Jadi hasil dia kita nak tengok apa dia. Sama-sama kita mai sembahyang berjemaah di masjid surau kita, mai mengaji balik semua benda. Saya tak tahulah budaya masjid tuan-tuan ni. Saya panggil masjid lah senang lah. Saya tak tahu budaya hampa macam mana. Tapi saya nak bagi cadangan, program yang macam ni tuan-tuan buat ni, setiap bulan dia mesti ada satu. Tak ada ni apa ma'al hijrah ke apa habuk, tak ada pun, kira mau jalan juga. Tiap-tiap bulan mau ada satu ceramah. Crowd banyak ni yang budak-budak tahfiz, anak-anak tahfiz kita main ni semua, kira bagus. Tuan-tuan panggil ustaz luar, kita tak akan malu sebab orang ada. Seronok, bagus. Kita main, kita pun rasa macam puas hati. Jadi tuan-tuan, saya cadang pertama, tiap-tiap bulan tuan-tuan buat. Yang kedua tuan-tuan, malam ni tuan-tuan ada buat satu kesalahan yang bagi saya kesalahan yang paling besar di muka bumi. Tahu apa dia? Yang pertama, hampa bagi aku pegang mic macam Vietnam sejam. Atau aku paling geram sekali. Sekali lagi aku main, hampa bagi mic macam ni, aku jerut kepala hampa. Pi beli mic hak tu, bubuh ditegak macam ni. Hampa tengok, aku bubuh tahun ni memang tak dengar dah. Bubuh mic hampa tiga. Tapi haram tak dengar pun. Tapi okey lagi lah mic ni. Tahu-tahu saya ceramah baru ni. Ceramah baru ni. Mic macam ni saya pegang ni. Pegang. Tahu-tahu jadi apa? Short current. Saya lempak tu mic tu. Tahu pengerusi dia macam, dia tak lupa nak abang kat ustaz memang kemarin duk rosak dah, duk short. Lepas tu kami pun lupa nak beta kat ustaz dia dah. Dalam tuan-tuan dia ambil apa? Dia ambil tisu bagi kat aku. Macam mural lazar aku pegang. Saya kata dia, kalau hang tak suka aku ceramah abang, aku mampus tengah duk short aku ni nak nyawa aku. Jangan buat perangai aku tu. Dah kami lupa dah. Okey, mikrofon boleh lah. Saya tak boleh lah bagi lima nanti hamba takabur pula. Empat ya bagi kat hamba. Tak boleh empat. Tiga, dua. Aku pegang sejam. Aku lambat dah ni. Vietnam yang mic bagi kat aku. Nepal. Muslimin rahmati oleh Allah. Tu bukan kesilapan. Tu bukan kesilapan gitu. Ada satu lagi benda tuan-tuan buat silap apa dia. Tuan-tuan edarkan tabung kuliah, tuan-tuan tak bagi tahu kat saya. Tak apa, ini satu mistake yang kecil. Akan datang, tuan-tuan jangan buat macam ni.
Sebelum tuan-tuan buat ceramah, tuan-tuan kena duduk dengan ahli jawatankuasa, kena fikir setiap kali ceramah tuan-tuan yang kita buat, tuan-tuan jangan anggap kita perhabis duit. Tu mentaliti tahap sleeper. Doktor, siapa yang kata buat ceramah perhabis duit, otak dia sama dengan sleeper tak sing. Betul? Tuan-tuan, saya forum dengan Ustaz Lah Khairi baru ni, dengan Ustaz Nur Hafizah Musa di Paksi. Manusia tak ramai mana pun malam tu. Tapi tuan-tuan tahu kutipan malam tu berapa? 10,800. Dan budaya pula sekarang ni, muslimat kita di belakang ni punya bagus mereka. Mereka bukan versi duit dah. Sebab mereka tahu duit ni nilai dia makin jatuh dah. Mereka tak mau dah, tak layan dah duit-duit ni. Mereka versi infak ni apa? Ni gelang, subang, subang hidung, subang bibiak apa semua. Semua emas mereka buh dalam tu. Emas sungguh tau, bukan zulian. Zulian mencelut-celut gitu je. Emas sungguh dia buh. Poh kong, king kong, wah chan, wah bagi lucan macam-macam lah. Semua emas sungguh dia buh. Allahu Akbar. Dan malam ceramah dengan Ustaz Lah, dengan Ustaz Nur Hafizah forum tu adalah dapat dua gelang yang lebih kurang dekat 1,000-1,000. Lebih kurang kutipan malam tu saja 13,000. Macam mana mereka buat dapat kutipan banyak tu? Saya bagi tahu tuan-tuan. Bila siapa-siapa ustaz mai ceramah dalam dunia ni pun tak apa, bila dia duduk di sini, tabung semua tuan-tuan simpan. Ada 3 tabung belah sini, 3 tabung belah sini, 2 tabung di luar. Apa jangan apa duduk luar, apa boleh lepas daripada nak boleh selamat daripada derma tu, bubuh di luar 2. Orang belakang, orang perempuan bubuh kat 12 sebab mereka rajin derma. Tapi jangan hantar lagi, pegang lu tang tu, hold dia. Cukup dalam 40 minit ustaz tu ceramah, bawa mai satu kertas kecil letak. Ustaz, sekarang kita akan lancarkan drama pula. Derma. Derma infak fi sabilillah untuk tujuan apa? Tang ni yang motif dia tu. Tuan-tuan, sebelum buat ceramah, kita target kita buat ceramah ni kita nak buat apa dengan duit dana kutipan? Aircon tuan-tuan ada dah, bagus dah. Mungkin tuan-tuan nak buat apa, saya tengok belakang construction tak apa lagi lah. Water cooler ada, tandas pun okey, bagus saya pergi tadi semua. Apa-apa, kita fikir nak buat apa? Nak besar lagi, budak Mak Tafiz ni kita nak buat 2 bangunan. Kita nak buat apa-apa? Tapi kita kena plan, tulis di kertas tu siap-siap. Ustaz, kita dijangka nak buat renovation tandas. Kita nak buat parking untuk ustaz. Kita nak buat apa-apa? Lebih kurang 5 benda. Sebab aku parking macam Vietnam kot tadi. Tak mana ke apa, tak tahulah parking tu. 2 kali lah aku parking, kenal tak tu. Jadi kita plan. Jadi bila saya umum, penceramah tu dia umum, orang yang ada ni tuan-tuan, mereka takkan, tuan-tuan jangan risau, insyaAllah orang takkan loket nak derma. Dia takkan kedekut nak derma sebab dia tahu benda tu bukan dapat kat ustaz. Syok ala ustaz, duit tabung penuh semua balai kat ustaz. Bengong, bukan untuk aku. Bukan untuk saya. Tabung dah untuk surau lah, untuk masjid kita ni. Nak tambah apa, nak buat apa. Jadi kita baca, okay, surau cadang kita nak buat. Satu lagi bangunan Mak Tafiz. Ada anak-anak Tafiz kita tak cukup ruang, kadang-kadang tempat apakah. Okay, kita nak buat benda-benda macam ni semua. Jadi orang, dia tak akan derma 2-3 ringgit lah tuan-tuan. InsyaAllah 50-100. Sebab dia nampak ini anak-anak kita ni warisan. Kita punya modal kita yang besar dalam kubur ni, besar ni. Maka muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kutipan malam ni saja tak paling-paling tak ada pun 1,000-2,000 boleh dapat lah saya saja. Sebab apa? Sebab kita target kita bagi elok. Paling tak ada pun 5,000-7,000-8,000 mesti ada di tangan. Dan tabung tu pula, buat tabung besar sikit lah. Ni buat tabung macam budak-budak kecil bawa sandwich pi tadika. Berupa ringgit benar dah. Besar ni, besar ni, ni. Ni apa ni, meja ni, besar ni, buat gitu, tolak gitu. Haa gitu. Bos CCTV kat depan tu, bos kamera tau. Duh depan tu, kalau dia tu tak boh, muka dia nampak lah. Kalau dia tolak saja, kita rakam muka dia, print boh luar, muka kerikut gitu. Memang insyaAllah dia boh lah. Dan saya mohon pada tuan-tuan, janganlah tuan-tuan berkira main kuliah surau ni jangan duk buat saja senyum gitu ya. Duk buat muka handsome, buat muka macam Aaron Aziz gitu ya. Bawa lah duit. Seringgit semua tak maulah tuan-tuan. Saya minta maaf cakap lah, seringgit-seringgit dia tak maulah. Sebut biru marah sangat, ludah tui-tui-tui. Derma cari biru ke? Paling tak ada hijau. Paling tak ada hijau. Ha, bau sedap sikit. Sama naik dengan takbir tadi tu. Takbir seringgit.
takbir tak kuat mana pun. RM5 kurang-kurang. RM3 lah kita kata paling tak larat, paling kedekut piang pun RM3. Sebab RM1 nak beli apa? Wire aircon pun RM14. Banyak murah aircon nak bayar. Ni kerana nak bayar ni. Mahal ni, 4 aircon ni. Bapak sejuk macam aku duduk di Let It Go. Macam frozen dah kaki aku sejuk ni. Jadi kita bina budaya infak fi sabilillah tu sebanyaknya yang kita boleh buat. Dan saya tengok masjid surau kita ni tuan-tuan, saya pun first time, saya pun tak pernah main. Bapak jauh duk tengok di waste tu, betul gedok ni, konon sini konon sana konon sana, macam nak culik aku je aku rasa. Sini lokasi baru nak culik orang kan. Boh tang ni siapa pun tak tahu. Hampa je tahu punya jauh masuk hutan lah, gelap lah. Tak tahu ada manusia tang ni. Hebat. Bagus. Jadi tuan-tuan, saya mohon kita semua kerjasama. Jangan marah AJK. Apa rampa simpan duit semua, jangan marah depa. Tentu ada benda apa cadangan tak puas hati, mai jumpa AJK, cakap terus dengan AJK. Saya rasa pengerusi kita buat macam ni. Saya rasa macam ni. Mai cakap, jangan duk bol dalam grup taman. Aku tak puas hati kat dia ni, grup tupperware, grup jek baju, grup langsiak, macam-macam grup kita ada kan. Dia duk maki AJK, surau AJK muzik macam buat panggil aku tu. Dan ahli jawatan kuasa, saya ingatkan hampa jangan duk buat macam kepak start sangat. Oh kalau AJK kalah hebat sangat. Jangan buat begitu. Kita memerlukan orang. Kalau kita buat program, kalau orang tak main, tak boleh ke? Kita orang biasa, orang awam ni pun jangan marah ahli jawatan kuasa. Sebab ahli jawatan kuasa cari ustaz nak buat program apa semua ni, kita ada kolaborasi yang sangat baik. Apa-apa yang kita boleh tolong masjid surau, kita tolong. Apa-apa yang kita boleh tolong, kita tolong. Hang boleh imam, imam. Hang boleh makmum, makmum. Kalau perempuan boleh buat apa, buatlah apa-apa. Kan? Kuliah ustaz ke apa, masak ke, tak payah masak besar sangat. Tak payah masak bihun yang blender tu, bihun merah tu. Bihun Singapura, tak apa dah. 3 langkah yang mudah. Tahu, masak bihun Singapura. Buka paket dia, lempak masuk dalam periuk, bola dah hitam, terajang buat keluar. 3 langkah yang mudah je, masak bihun Singapura. InsyaAllah, orang lelaki dia akan makan. Keras pun tak apa, daripada sedut. Tengok semua ni, set vacuum tu ada ni. Vap, bulan puasa daripada sedut kan. Mereka boleh main. Apa-apa lah kita boleh tolong lah. Kan, tirai belakang tu mungkin last kali basuh zaman Piramli atau Parameswara. Pakat-pakat ambil basuh seorang sikit, sejadah ada kita basuh. Tolong surau kita untuk kebaikan kita bersama. Sebab semua benda ni bukan nak main pada kita. Tuan-tuan harap non-Muslim nak main tolong surau kita, tak ada. Sebab mereka ada rumah ibadat mereka, mereka nak tolong ke sana, nak infak semua mereka buat ke sana. Jadi surau kita ada, kita sama-sama main. Okey. Satu dua benda saya nak bagi tahu tuan-tuan sebelum kita habis ceramah ni. Yang pertama, hari ni dengan esok patutnya puasa lah. Kalau tuan-tuan tak sempat puasa hari ni, tak apa. Tuan-tuan boleh puasa esok. Esok adalah hari ke-10 daripada Muharram, hari Ashura. Saya baca pada sikit tuan-tuan beberapa hadis yang berkaitan dengan fadilat puasa hari Ashura ni. Moga kita boleh ambil itibar daripada beberapa hadis yang akan saya baca nanti ni. Dan berapa banyak hadis saya baca pun tak apalah. Yang pentingnya tuan-tuan puasa pada esok hari, kesimpulan dia. Okey. Hadis yang pertama adalah hadis riwayat Imam Tirmizi. Hadis ini level dia hasan lagi sahih. An Ibn Abbas radhiyallahu anhu qal amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi saumi Ashura yaumal ashir. Daripada Abdullah Ibn Abbas berkata, telah menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya puasa Ashura pada hari ke-10 daripada Muharram. Hadis yang kedua, an Abi Qatadah anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qal siyamu yaumi Ashura'a anni ahtasibu 'ala Allah an yukaffira as-sanata allati qablahu. Daripada Abu Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu katanya, puasa, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, puasa pada hari Ashura, bahawa aku mengharap di atas Allah Ta'ala itu bahawa ianya puasa itu mengkifarahkan segala kesalahan yang berlaku pada setahun yang dulu. Jadi 14-36 kesalahan yang kita buat yang lepas itu semua, Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan ampunkan dosa-dosa kita.
Ini juga adalah berasas pada apa yang terjadi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sampai di Madinah. Nabi tengok set-set Yahudi ni puasa. Nabi tanya sebab apa hangpa puasa? Dia kata inilah hari yang Allah selamatkan Nabi Allah Musa daripada cengkaman Firaun, dan inilah hari yang juga Allah Taala selamatkan Nabi Allah Nuh dan daripada banjir dan berlabuh di Bukit Judi tu. Maka kami pun puasa. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau hangpa puasa, maka kami orang Islam lebih berhak lagi puasa sebab depa juga adalah nabi-nabi kami. Kami juga terima kasih pada Allah kerana Allah Subhanahu wa taala selamatkan nabi-nabi ni. Maka apa yang saya harapkan pada tuan-tuan perempuan pada malam ni adalah insya-Allah esok pagi kita ramai-ramai kita pakat puasa. Kita doa juga pada Allah Subhanahu Wa Taala dengan barakah puasa ni, jerebu tak jerebu di Pening tadi tempat saya duduk tu. Saya nak main tadi pukul 4 petang, latest punya saya check 843. Tinggilah. Very unhealthy. Dia main 300. Dia tak tahu, very unhealthy. Lepas pada tu aku pun tak tahu cakap orang putih dah. Sangat tak healthy, sangat bahaya lah. Di Indonesia dah main ribu-ribu dah, 2000 lebih. Jadi paras berbahaya. Jadi apa yang saya harapkan tuan-tuan, kita banyak istighfar dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan esok pada hari Ashura ni ada beberapa benda yang saya nak highlightkan pada tuan-tuan, yang disebut oleh Ibnu Hajar Asqalani di dalam kitab dia Fathul Bari, apa benda-benda yang sepatutnya kita digalakkan buat ketika hari Ashura. Baik, menunjukkan betapa besarnya hari-hari, sepatutnya 9, 10 dengan 11 lah. Hari ni sepatutnya puasa juga, esok puasa lagi, dan hari ke-11 juga boleh puasa, tak ada masalah. Cuma ulama-ulama ni dalam perbahasan nak menentukan 3 hari ni yang mana yang kena puasa ni, antaranya adalah Ibnu Sirin akan berpuasa 3 hari berturut-turut, 9, 10 dan 11 dia akan puasa. Sebab takut-takut ketika nak menentukan awal Muharram tu terlari satu hari ke, terlepas satu hari ke, takut-takut tak dapat, dia puasa 3-3 hari tu supaya dia selamat. Jadi kita, kalau tuan-tuan nak dah puasa hari ni, kita puasa dengan esok hari, 2 hari, tak apa dah. Kalau tuan-tuan puasa Jumaat saja-saja, tak puasa Sabtu atau tak puasa pada hari ni apa Khamis, hukum dia makruh kita menunggal puasa pada hari Jumaat saja. Tapi puasa kita sah, tak ada masalah. Cuma Nabi tak mau sama sebiji macam mana Yahudi buat. Kalau boleh, biar kita lain. Sama ada kita puasa 9-10 atau 10-11. Maksudnya ada kelainan daripada apa yang Yahudi buat. Cuma dalam mazhab kita Imamuna Syafi'i rahimahullah ta'ala, menunggal puasa pada hari Jumaat sahaja tanpa digabung dengan hari sebelum atau selepas dia, hukum dia makruh. Tak apalah. Kesimpulan dia tuan-tuan, senang tahabat. Paling hang malas hang tak puasa dah hari ni, paling malas ingat hang tak mau puasa Sabtu ada program Jumaat, hang jangan tinggal daripada puasa. Baik. Sikit saya baca pada tuan-tuan apa yang kata Ibnu Hajar, supaya yang kita nak buat ketika ada beberapa bacaan doa yang patutnya dibaca tapi panjang. Cuma saya nak sebut pada tuan-tuan apa yang disebut dalam kitab Kanzun Najah wa Surur daripada Syekh Abdul Hamid Ibnu Syekh Muhammad Ali Qudus. Disebut beberapa benda. Yang pertama, kita banyakkan solat-solat sunat kita pada hari-hari Ashura. Tapi tak ada usolli sunnatal Ashura, tak ada. Semayang sunat apa-apalah. Kalau biasa kita buat duha 2 rakaat, kita up duha jadi 4 rakaat. Kita up duha jadi 6 rakaat atau 8 rakaat. Benda-benda tu kita boleh banyakkan. Dan yang kedua adalah bagusnya kita banyak bersedekah dan menziarahi para alim ulama, dan menziarahi orang sakit, mengusap kepala anak yatim, dan satu saya nak abang pada tuan-tuan, meluaskan untuk keluarga.
kalau boleh, kata sesetengah ulama, siapa yang nak Allah Ta'ala murahkan rezeki dia, maka esok tu dia bermurah hati sikit. Dan benda ni bukan mesti dibuat hari Ashura je dah. Hari lain tuan-tuan nak buat pun bagus juga. Cuma fokusnya, kata setengah ulama, Allah murahkan rezeki orang-orang yang buat apa? Bagi orang makan, sedekah kat orang baik. Jadi saya cadang pada tuan-tuan, masjid kita ni esok hari tuan-tuan buat iftar jama'i, buka puasa ramai-ramai. Malam ni tuan-tuan plan masuk dalam WhatsApp group semua masjid tu ada, kita buat kenduri buka puasa ramai-ramai esok. Tuan-tuan yang ada nak buat derma ke apa-apa, bagi tahu pengerusi, okey saya nak bagi yang ni, saya nak buat ni, saya nak buat buka puasa untuk dalam 5-60 orang nak main makan, esok kita buat buka puasa. Yang kedua, bila dah buka puasa, lepas esok kalau tak ada ceramah, tak ada kuliah, saya mohon tuan-tuan cari mana-mana ustaz satu, buat tazkirah hari Ashura ke apa-apa ke, pasal Muharram ke, contoh kelebihan apa-apa, bersempena dengan Muharram ni lah. Yang ketiga, esok kalau tuan-tuan ada kuliah macam biasa, tuan-tuan tolong, saya harap yang pertama pada Bilal, tolong jangan iqamat terlalu awal. Bagi ruang dan peluang orang nak buka puasa, jangan kalut. La ilaha illallah, habis azan, tunggu sat dalam 10 minit ke, 11 minit ke, 12 minit ke, bagi orang di rumah tu makan. Sebab kita anggap semua orang puasa esok tu. Orang jadi Bilal, dia kena tahu juga fik lebih kurang macam ni, fekah-fekah macam ni. Oh yang ni hari ni semua orang puasa, okay tak apa, kita bagi masa sikit. Azan subuh bagi betul, jangan azan tu subuh terlalu lambat. Kadang-kadang dah terlajak masuk subuh kita di sini 5.45. Jangan tuan-tuan bangkit lambat, 5.50 baru azan. 5 minit lagi orang kampung mereka tak tahu, mereka duduk bantai 5 minit lagi. Mereka ingat kata tak apa. Semua jenis kangaroo jenis tak main-main haji. Jenis SpongeBob punya geng. Main lompat-lompat tengok surau ada ustaz belah kata ya. Jadi bengong tak tahu apa. Isteri bangun duduk kedarah 5.50 makan. 5.50 makan lah. 5.45 doa makan-makan-makan. Azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Baru masih lah mulut. Suami dia ada sebelah. Suami kangaroo kak. Dia tanya kat suami dia. Maksud dia ni, nasi lah mulut ni aku nak apa? Nak telankan nak luar. Suami dia je tak tahu apa. SpongeBob dia kata apa. Suami dia tak, Maksud dia, antelan. Sekali dengan hang, sekali dengan bini hang, dua-dua masuk neraka jawab dia. Mana boleh apa? Mana boleh makan dah. Luahlah benda dalam mulut tu yang hang simpan buat apa? Dia kata tak, depa kata boleh makan sampai habis azan. Sedaplah hang kalau Mekah azan, nak boleh makan tom yam putih boleh makan bagi habis kalau. Dah azan berhenti terus. Jadi tolong perhati azan subuh, tolong perhati azan maghrib esok, jangan qomat terlalu awal. Kalau ada ustaz-ustaz main mengajar, kesian kat dia, dia pun puasa. Bagi ruang sat, lepas main maghrib tu jangan kalut bawah meja semua sat. Bawa ustaz tu pergi mana-mana, ustaz bagi dia makan roti gardenia ke apa ke, roti sandwich ke apa, bagi dia makan cover sikit. Kadang-kadang dia main jauh, dia tak ada makan. Dia duduk kedarah di kereta minum air wiper gitu ya. Kesian kat dia. Ustaz tu main banyak yang kata, ustaz apa tak main lambat apa? Siku kepala gitu ya. Dah aku nak manusia nak makan kau kan? Bagi ruang sat. Okey. Tuan-tuan, Sat, ustaz nak buka puasa. Tadi kita dah buka puasa, ustaz dalam kereta. Ha, kita bawa dia pergi makan. Tak payahlah makan nasi ke apa. Makan ringan dulu, bagi buah ke apa, ke bagi cover sikit dulu. Ha, lepas tu, dia main mengajar. Beberapa benda tuan-tuan kena ambil berat juga kalau jadi Bilal. Jangan buat apa-apa. Okey. Satu lagi saya nak beritahu tuan-tuan. Kita ahli jawatan kuasa, banyak nasihat untuk empau malam ni. Pada empau, siapa suruh panggil? Kalau tuan-tuan ni apa jadi AJK untuk tahun-tahun akan datang atau beberapa sebulan dua lagi ada nak habis tahun ni, tuan-tuan bentang kalender, tuan-tuan tengok mana kita ada cuti umum. Yang terdekat ni Deepawali nak main. Lepas tu kita ada Christmas, hari gawai, hari pekerja. Apa-apalah cuti yang tak kena mengena dengan kita lah. Apa tuan-tuan buat? Jadikan satu budaya, kita ada kuliah subuh atau kuliah duha. Kuliah duha pada hari-hari cuti, kontak ustaz tu siap-siap. Ustaz, kami nak buat kuliah duha sekian-sekian hari ni. Ustaz free dah time tu. Kebanyakan ustaz, kalau malam dia memang agak sibuk lah.
Kalau duha, insyaAllah dia mungkin boleh beri peluang. Saya tengok level tuan-tuan ni bukan kuliah duha dah. Forum duha boleh buat dah. Panggil 2-3 orang buat forum. Tuan-tuan jangan takut. InsyaAllah pulangan yang sangat lumayan akan dapat. Kalau kena kerja dia betul, banner, poster, tuan-tuan pasang iklan dekat orang semua, sedia makanan sikit-sikit lebih kurang, tuan-tuan panggil siapa-siapa pun, insyaAllah crowd akan ramai. Kutipan pagi tu duha saja 700-800, 1000 lebih tuan-tuan boleh buat dapat kutipan. Tuan-tuan jangan loket, jangan kedekut, jangan risau. Rezeki Allah Ta'ala akan bagi. Kita belanja lebih banyak, Allah akan bagi lebih banyak, lebih banyak, lebih banyak untuk surau masjid kita ni. Tak mustahil surau masjid tuan-tuan boleh naik 2-3 tingkat, sampai ke bawah, sampai ke kubur, sampai macam-macam. Boleh buat sekali dengan pakej soal jawab kubur orang boleh buat surau ni. Hebat sekali. Dengan kita rancang program apa-apa, jangan biar orang kampung kita lena. Cuti Deepawali lena, wah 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 lena. Cuti Christmas Hamka ada apa? Hamka kerja sebagai pakcik yang bawa binatang untuk bagi hadiah kat orang tu. Part time lain lah kira. Tak ada apa duk tengok sarka, duk tengok tu apa. Cinta awak 200%, suamiku Encik Sotong, Pak Melaka ku Encik Beruk, apa duk bayang kau tu. Habis masa duk merepek gitu ya. Kita plan satu benda, budaya. Esok cuti masjid, mesti ada program. Esok cuti masjid, mesti ada kuliah duha. So orang dah set dah di kepala, kepala otak mereka ni. Ha, okay. Saya rasa cukup lah tu, aku pun lenguh dah pegang tangan ni semua ni, macam apa yang buat aku ni. Jadi yang baik pada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurasa pula atas kelemahan saya sendiri. Hadza wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tambah ahlana, marah-marah sikit-sikit biasalah. Panggil lagi, aku marah lagi.